Seorang wanita tergamak menipu mengatakan dirinya mangsa banjir bagi mendapatkan bantuan yang disalurkan badan bukan kerajaan NGO di Mentakap Temerloh baru-baru ini. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Pahang, Superintendent Muhammad Wazir Muhammad Yusuf berkata, suspek didakwa membuat permohonan bantuan banjir yang disampaikan sebuah NGO di Pusat Pembinaan Sementara PPS di Temerloh 29 Disember lepas. Suspek 33 tahun itu mendakwa ibu tunggal kepada tiga anak dan tidak menerima sebarang bantuan menyebabkan NGO tersebut memberi sumbangan kewangan termasuk bekalan makanan dan keperluan lain bernilai RM700. Siasatan awal polis mendapati alamat digunakan oleh suspek serta rumah yang didakwa ditumpanginya tidak berpenghuni. Semakan dengan ketua kampung juga mengesahkan wanita itu bukan mangsa banjir di kawasan berkenaan. Sehubungan itu, siasatan dijalankan mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara hingga 10 tahun dan sebat dan boleh didenda jika sabit kesalahan.